Siang cokok dulu yuk. Iya, terang kok di rumah. Jarang dulu. Merah dulu baru pulih ke gua. Ha. Inilah rancak. Merah pulih ini dulu baru lembar abu dulu lah. Ini bayu lah. Nak mono ruang eh. Pegah halo buat dia ni. Lupa Nipon, nipon. Itu pakai baju besok ke? Pakai jaket ni besok ke? Bagi ini ramsi. Ada tak kelima? Boleh mahu dapat pulang ke? Nipon. Quá đoán nhiều như thế nhé, bé. Permainan dia kan. Rani, ni mana orang Rani ya? Orang dia kan jalan jalan. Takut dedek. Takut dedek nak? Mau dedek? Nak. Pon. Peganglah dedek. Nak. Dia takut sebab dia merah. Oh, non makan le. Isi kelimbu aja deh ha. Mana nenek tadi? Ini pun. Ikan. Mana ya? Muka mana lagi? Mana nenek? Nenek. Fun.
pon. Mana dia nak? Dukung. Mana dia nak? Kita agak gendong ya, Nek. Mana dia? Ini agak gendong ya, Nek. Mana? Dan dia nak ni.